warna hijau tuh, Nun. Kita ambil ya. Wow, roller gun. Keren. Kita cari lagi ya. Let's continue. Wow, AK47. Nice. Mana lagi ya? Wow, warna hitam. Apa ini, teman? Wow, MP5. Good. Wow, ada lagi, teman. Semi-automatic gun. Keren. Kita cari lagi ya. Let's continue. Di mana ya? Wow, di sana teman-teman. Ada banyak. Many guns. AK-47 Captain America. Keren. FN pistol. Bagus sekali ya. Optimus brand gun. Mantul. Wow, light gun. Nice. MP5 Iron Man. Very good. Nerf pistol. Good. Mini airsoft gun. Cool. MP5. Black MP5. Keren. Wow, mainan baru teman. Black Spiderman. Mantul. Airball gun. Good. Spiderman gun. Keren. Soft bullet gun. Wow. Nerf trio. Very nice.